Kawan, nama saya Nova Zaki Anwar. Saya daripada Akademi Bakat ABS. Hari ini saya akan kongsikan. Saya akan kongsikan cara untuk basuh pinggan. Mula-mula. Kena buat apa? Kosok. Basuh air, lepas tu ambil sabun, cuci bahagian hadapan dan bahagian depan dan bahagian belakang. Lepas tu, ya, kita basuh balik. Kemudian, kena simpan dekat mana? Keringkan. Kalau ada sisa makanan, kena buat apa dulu? Kalau ada sisa makanan, kena buang dalam tong sampah. Buang dalam tong sampah. Nah. Semoga bermanfaat.